Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD. Satu yang aku nak ingatkan, video ini bukannya untuk perbandingan. Selamat pagi dan salam sejahtera, salam damai dan salam persaudaraan guys. Welcome back to Friendly Channel. Apa kabar kalian semuanya yang berada di Malaysia, Indonesia dan di seluruh dunia? Aku doakan kalian semuanya sehat selalu, murah rezeki dan dipanjangkan umur. Oke guys, di video kali ini aku ingin mereaksi satu video yang datangnya dari satu akun TikTok, yaitu TikTokers Malaysia Abdullah Jamadi. Kita tengok seperti mana video dia. Ayo kita langsung terus kita simak video dia bersama-sama. Jom. Sekarang ni saya berada di Jakarta, guys, Indonesia. So kalau korang tengok kat Jakarta, Indonesia ni memang maju habis weh. Banyak bangunan tinggi-tinggi. Jalan raya dia pun cantik. Cantik jalan raya dia. Jalan dekat sini memang cantik. Memang cantik. Dari segi susunan jalan. Lepas tu laluan bas dia kat tengah nampak. Ni laluan bas dia. So maknanya dari segi public transport dekat Jakarta ni memang efisien. Paling menariknya, orang-orang muda dekat sini semua kerja bagus-bagus. Peramah, lepas tu nampaklah keikhlasan mereka bekerja. Pergi mana-mana semua ada polis. So kadar jenayah kat sini pun tak tinggi dah. Dan ramai juga orang Indonesia yang kaya-kaya kat sini. Kereta Alphard, Wayfire, Honda, Toyota tu kereta biasa je. Kita kalau kat Malaysia pakai Toyota, pakai Honda, dianggap orang kaya kan. Dekat sini Toyota ke Honda ke kereta common. Nampak gayanya negara Malaysia ni dah banyak ketinggalan dah. Kereta common. Bulan Oktober ni akan ada kereta api laju. So rakyat dah boleh pakai dah kereta api laju. Dan yang paling menarik dekat Indonesia ni, tiada isu perkauman. Orang Cina, orang India ataupun apa-apa bangsa yang ada dekat Indonesia ni semua bercakap Indonesia. Baru betul satu Indonesia. Pengakuan dia sendiri ya. Hang tu tengok Jakarta semata, pergi tengok seluruh Indonesia, lepas tu bandingkan balik dengan Malaysia. Kita cakap pasal Jakarta bang. Kita cakap pasal Jakarta. Dia seumpama macam kau suruh cakap pasal KL, lepas tu kau suruh tengok satu Malaysia, termasuk Sabah, Sarawak, lepas tu negeri-negeri yang kadang-kadang jalan pun tak siap. Dan setiap negeri ada je kawasan-kawasan pedalaman yang orang dia hidup susah. Kira lah, sekaya mana pun negara tu, masih ada wujudnya orang miskin. Jepun ke, Korea ke, Australia ke, New Zealand ke, mana-mana negara yang konon-konon kaya, dekat kawasan pedalaman tu pun banyak orang miskin. Bukan tu je, homeless pun banyak, yang tak ada rumah, tak ada tempat tinggal. Saya bercakap pasal Jakarta, Indonesia, ibu negara Indonesia yang dah banyak berubah. Dan orang Indonesia pun banyak yang kaya-kaya ni. Korang tengok ni. Ni kereta Alza, nampak? Lawa kan Alza dia? Daihatsu Alza. Indonesia berubah disebabkan rakyat dia ramai merantau. Pergi ke negara luar, lepas tu bawa balik duit masuk ke dalam negara. Kalau korang nak tahu, orang-orang Indonesia ni kalau pergi ke money changer, diorang tukar USD weh. USD. Itulah masalah mata wang yang menjadikan kita berkasta. Seumpamanya kalau negara tu mata wang dia rendah, seumpama macam taraf dia rendah. Kalau mata wang tu tinggi, konon-konon negara tu taraf dia tinggi. Tak semestinya gitu ya. Tak semestinya gitu. Itu sebab saya kata negara Indonesia dah banyak berubah. Kalau pemimpin kita terlalu selesa, akhirnya negara kita ketinggalan abang. Puji dulu, biar terbang lepas baru kau banting, lepas tu puas. Saya kurang ngerti apabila saya puji negara Indonesia, tetapi ramai warga Indonesia yang tak selesa. Disuruhnya pula saya ni cari kekurangan di Indonesia. Kita kalau nak cerita pasal kekurangan, semua negara ada kekurangan. Bagi tahu saya, negara mana yang sempurna? Bagi saya, dekat Indonesia ni banyak sangat perubahan. Kalau saya berbual dengan warga-warga tempatan di sini, terutamanya di Jakarta ataupun di Bandung, mereka kata 10 tahun yang lepas Indonesia berbeza. Tapi sekarang banyak kemajuan dan perubahan dekat Indonesia. Daripada segi ekonominya, dari segi pendidikannya, sangat banyak perubahan. Walaupun jurang antara yang kaya dan miskin masih jauh, tetapi dah tidak terlalu jauh macam dulu. Kalau dulu ya, yang kaya terlalu kaya, yang miskin terlalu miskin. Bayangkan di negara Malaysia, penduduknya hanya 30 juta aja. Itu pun ramai di kalangan warga negara Malaysia yang tak puas hati dengan pemerintah. Cuba bayangkan pemerintah yang ada di Indonesia perlu jaga hampir 300 juta jiwa manusia. Nak puaskan hati semua orang memang tak boleh. Sebelum saya datang ke Jakarta ataupun Bandung, ramai yang kata suruh hati-hati,
sebab banyak pickpocket dan sebagainya. Tetapi bila saya sampai di sini, apa yang dibayangin tu tak seperti yang dibayangkan. Di Indonesia ni ramai orang yang baik-baik, yang peramah, mas, pak, cara cakapnya lembut. Mungkin sebab saya pergi ke Jakarta dan Bandung saja. Orang-orang yang bekerja di sini pun kebanyakannya semua orang-orang muda dan bersemangat kerja. Hormati orang, ramah. Ramah mereka bukannya disebabkan saya ni warga asing. Yelah, konon-konon foreigner mereka ramah, tak. Sebenarnya mereka ramah kepada semua orang, termasuk orang-orang tempatan. Daripada segi budaya kerja di sini memang bagus, terutamanya di kalangan orang muda. Ya. Dan saya perhatikan di kalangan orang muda pun banyak yang berpendidikan tinggi di sini. Jadi tak heranlah dalam masa yang singkat negara Indonesia banyak perubahan yang sangat baik. Saya puji negara Indonesia bukannya untuk dapatkan follow ataupun engagement. Untuk apa? Bukannya ada apa-apa bisnes pun yang saya buat dekat negara Indonesia ni. InsyaAllah saya akan datang ke negara Indonesia lagi. Dan saya teringin untuk jumpa di kalangan ustaz-ustaz yang ada di sini, terutamanya Ustaz Adi Hidayat. Saya memang respect betul Ustaz Adi Hidayat. Teringin sangat nak jumpa dia, teringin sangat nak salam dia, nak peluk dia. InsyaAllah doakan saya supaya saya diberikan peluang untuk bertemu dengan beliau. Oke guys, itulah tadi video kita yang datangnya dari akaun TikTok Abdullah Jamadi. Dia pergi ke Indonesia, pergi ke Jakarta, melihat banyak perubahan yang telah berlaku di Jakarta. Dan satu yang aku nak ingatkan, video ini bukannya untuk perbandingan. Terus terang saya kata, ianya bukannya perbandingan, tetapi ia adalah satu pengalaman brother ni yang datang ke Indonesia, melihat sendiri kemajuan yang amat pesat di Jakarta, terutama ada sekali Jakarta lah. Tapi saya nak betulkan juga tadi satu yang brother ni kata ibu negara Indonesia. Dia masih anggap Jakarta masih ibu negara Indonesia. Sedangkan sekarang oleh sebab IKN belum siap lah, ikutkan IKN adalah ibu negara Indonesia yang baru lah. Tapi dah termaktub memang IKN Nusantara adalah ibu negara Indonesia yang baru. Jadi Jakarta tidak lagi menjadi ibu negara Indonesia. Oke, apapun pengalaman brother ni tadi memang cukup menarik. Walaupun ada juga kecaman-kecaman, betul biasalah dalam dunia content creator ni. Memang kecaman tu memang menjadi makanan harian lah. Oleh sebab ia memang betul-betul jujur, berkata jujur, mengatakan Indonesia, terutama sekali Jakarta, memang dah maju. Memang aku pun belum pernah lagi tengok bas yang ada laluan dia sendiri. Apapun, moga suatu hari nanti Indonesia dan Malaysia akan bersama-sama membangun dan memajukan negara masing-masing dengan lebih pesat lagi, serta bersaing dengan sehat. Dan sentiasa bersatu padu untuk menjaga, untuk saling menjaga antara satu sama lain. Yang negatif tu kita tolak tepi, kita banyakkan masukkan aura positif ke dalam diri kita supaya hati kita sentiasa bersih. Oke guys, sekian saja dulu video kita pada kali ini. Kita jumpa di video selanjutnya. Salam damai, salam persaudaraan. Lansar Tarigas. Baby, you give me ice and fire. You're giving me